Plan. Terima kasih Mengikut kajian oleh World Federation of Direct Selling Malaysia mempunyai nisbah pengedar MLM kepada setiap isi rumah yang kedua tinggi di dunia selepas Taiwan Secara keseluruhan, Malaysia mempunyai 4 juta pengedar MLM iaitu satu pengedar kepada 2.5 isi rumah secara puratanya ini merupakan satu nisbah yang sangat tinggi soalan saya adakah kerajaan bersedia untuk menyekat pemberian lesen MLM dan juga memperketatkan penguat kuasa terhadap syarikat MLM supaya industri ini dapat dikawal selia dan menjadi lebih mampan MLM tidak semestinya sesuatu yang buruk ada MLM yang baik ya? perniagaan MW umpamanya begitu berleluasa dan tidak ada masalah ramai juga yang menggunakan perkhidmatan dan barangan yang dijual melalui MLM ada kebaikan dia dari segi penjimatan kos dan sebagainya. Jadi tidak semestinya apabila kadar MLM dalam sebuah negara itu tinggi, maka ia semestinya sesuatu yang negatif. Yang kita perlu hindarkan ialah skim MLM yang tidak berlesen dan yang melibatkan penipuan. ini yang perlu kita hindarkan. Dan ah uh, penguatkuasaan yang telah dijalankan tadi saya telah sebut pelbagai, ya. Aa, dan saya ingin uh, menyebut juga dari segi kategori jenis penipuan jenis-jenis skim penipuan. Satunya skim peniagaan haram uh, berbilang tingkat (MLM). Ini di bawah Kementerian uh, Perdagangan Dalam Negeri. Keduanya pengambilan deposit haram dan perdagangan mata wang asing tanpa lesen. Ini di bawah Bank Negara Malaysia. Pengambilan dana tanpa lesen di bawah Suruhanjaya Security. Skim kepentingan yang haram yani interest scheme uh, di bawah SSM dan juga skim penipuan melalui internet di bawah uh, polis Diraja Malaysia. Jadi kita sudah ada pelbagai agensi yang uh, uh, yang menumpukan perhatian kepada pelbagai skim uh, skim penipuan ini dan diharapkan usaha ini akan berterusan. Terima kasih.